أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا محضرون وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون
وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون
اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون صدق الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم يا ذا المن ولا يمن عليه يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الطول والإنعام لا إله إلا أنت زهر اللاجئين وجار المستجيرين وأمان الخائفين اللهم إن كنت كتبتنا عندك في الكتاب شقيا أو محروما أو مطرودا أو مقترا علينا في الرزق فامح اللهم بفضلك شقاوتنا وحرماننا وطردنا واقتار أرزاقنا واثبتنا عندك في الكتاب سعيدا مرزوقا موفقا للخيرات فإنك قلت وقولك الحق في كتابك المنزل على لسان نبيك المرسل يمحو الله ما يشاء ويثبت وعنده الكتاب إلهنا بالتجلي العظم في ليلة النصف من شهر شعبان المكرم التي يفرق فيها كل أمر حكيم يبرم نسألك أن تكشف عنا من البلاء ما نعلم وما لا نعلم وما أنت به أعلم إنك أنت الأعز الأكرم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم
walhamdulillahi rabbil alamin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا محضرون وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون
وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون
أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يا ذا المن ولا يمن عليه يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الطول والإنعام لا إله إلا أنت زهر اللاجئين وجار المستجيرين وأمان الخائفين. اللهم إن كنت كتبتنا عندك في الكتاب شقيا أو محروما أو مطرودا أو مقترا علينا في الرزق فامح اللهم بفضلك شقاوتنا وحرماننا وطردنا واقتار أرزاقنا واثبتنا عندك في الكتاب سعيدا مرزوقا موفقا للخيرات فإنك قلت وقولك الحق في كتابك المنزل على لسان نبيك المرسل يمحو الله ما يشاء ويثبت وعنده الكتاب. إلهنا بالتجلي العظم في ليلة النصف من شهر شعبان المكرم التي يفرق فيها كل أمر حكيم يبرم نسألك أن تكشف عنا من البلاء ما نعلم وما لا نعلم وما أنت به أعلم إنك أنت الأعز الأكرم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. اضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون
إذ أرسلنا إليهم 2 فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا محضرون وآية لهم الأرض الميتة أحييناها فأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون
وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون يصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون
أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون صدق الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم يا ذا المن ولا يمن عليه يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الطول والإنعام لا إله إلا أنت زهر اللاجئين وجار المستجيرين وأمان الخائفين اللهم إن كنت كتبتنا عندك في الكتاب شقيا أو محروما أو مطرودا أو مقترا علينا في الرزق فامحو اللهم بفضلك شقاوتنا وحرماننا وطردنا واقتار أرزاقنا واثبتنا عندك في الكتاب سعيدا مرزوقا موفقا للخيرات فإنك قلت وقولك الحق في كتابك المنزل على لسان نبيك المرسل يمحو الله ما يشاء ويثبت وعنده الكتاب إلهنا بالتجلي العظم في ليلة النصف من شهر شعبان المكرم التي يفرق فيها كل أمر حكيم يبرم نسألك أن تكشف عنا من البلاء ما نعلم وما لا نعلم وما أنت به أعلم إنك أنت الأعز الأكرم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala hadis syurafa wa ala alihi wa sahbihi wa waffa amma ba'd. Alhamdulillah kepada hadirin dan hadirat, jemaah-jemaah sekalian, muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Moga-moga semua ini dalam keadaan sihat sejahtera. Baru sahaja kita selesai mengikuti bacaan Yasin sempena majlis malam nisfu Sya'ban yang dianjurkan oleh Masjid Darul Ma'mur. Dan alhamdulillah kita telah pun sampai kepada malam ini, malam nisfu Sya'ban. Bermakna 15 hari lagi untuk kita sampai kepada bulan Ramadan. Izinkan saya di sini, hamba yang hina, hamba yang kerdil, untuk berkongsi sama sedikit manfaat dan pesanan dan juga peringatan khususnya buat diri hamba dahulu dan juga kepada hadirin hadirat, kepada jemaah yang mendengar di online kita di Masjid Darul Ma'mur Facebook, Darul Ma'mur Mosque. Dan terima kasih sekali lagi
kerana sudi menonton pada malam ini. Moga-moga ia menjadi saham akhirat buat setiap daripada antum, setiap daripada anda semua. Jazakumullah khairan jazak wa barakallahu fikum. Alhamdulillah, syukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala sekali lagi kita di dalam bulan Syaban. Bulan yang agung juga, bulan yang penuh dengan barakah, penuh dengan keberkatan dan ganjaran di sisi Allah Subhanahu Wa Taala bagi mereka yang mengambil kesempatan untuk beribadah di dalamnya. Lebih-lebih lagi mereka yang menambahkan, melebihkan ibadah berpuasa seperti mana diamalkan oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam di dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Sayyidatina Aisyah. Bila ditanya oleh beliau, kenapakah Rasulullah SAW itu suka berpuasa khususnya bulan Syaban, dan riwayat yang lain mengatakan di bulan Syaban sepenuhnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berpuasa. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab, kerana di dalam bulan Syaban itu ada amalan kita semuanya akan diangkat oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Maka aku tidak ingin dan aku suka sangat jika amalan aku itu diangkat oleh Allah Subhanahu Wa Taala, dan dalam ibadahnya, amalannya ada ibadah puasa. Dan ini adalah kesukaan yang diutamakan oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk memperbanyakkan berpuasa di bulan Syaban yang penuh barakah dan penuh keagungan. Dan ditanyakan lagi berkenaan dengan puasa tersebut, maka kita mengetahui bahawasanya di dalam hadis yang lain Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menerangkan kepada kita berkenaan dengan fadilat puasa itu sendiri, ibadah puasa itu sendiri, bahawasanya setiap amalan anak Adam itu adalah kepunyaan anak Adam tersebut. Ibadah yang kita lakukan itu, kita mendapatkan ganjarannya dan buat kita sendiri, diri kita sendiri. Kullu amal ibni Adam lahu, seperti disebutkan di dalam hadis qudsi baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, kullu amal ibni Adam lahu. Tetapi puasa, lakinna shaum, akan tetapi puasa itu fahuwa li. Puasa itu adalah untuk Allah Subhanahu Wa Taala. Puasa itu li. Puasa itu kepunyaanku, kata Allah Subhanahu Wa Taala. Wa ana ajzi bihi. Dan aku memberikan ganjaran seberapa banyak yang aku mahu. Maka ini adalah di antara hadis yang memberikan kita maksud dan makna berkenaan dengan fadilat puasa itu sendiri, ibadah berpuasa itu sendiri. Dan ini adalah di antara amalan-amalan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk berpuasa di bulan Ramadan, berpuasa di bulan Syaban sebelum datangnya bulan Ramadan. Maka kita lihat pada malam hari ini juga datangnya malam nisfu Syaban, malam pertengahan bulan Syaban, yang kita akan menyambut pada keesokan harinya 15 hari bulan Syaban. Maka di sini juga terdapat fadilat-fadilat yang disebutkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sendiri di dalam hadis yang pelbagai, antara riwayatnya yang sahih, antara riwayatnya yang hasan, antara riwayatnya yang dhaif, yang lemah, dan juga para sahabat dan tabi'in yang menunjukkan fadilat malam tersebut, yakni malam ini, malam nisfu Syaban. Kita lihat bagaimana Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu mengatakan bahawasanya ada 4 malam yang di mana akan terkabul setiap doa yang dilakukan. 4 malam tersebut, yang pertama, malam pertama bulan Rajab. Yang kedua, malam pertengahan nisfu Syaban. Dan malam kedua hari raya Aidil Fitri dan Aidil Adha. Imam Syafi'i radhiyallahu anhu juga mengatakan sedemikian. Ulama dan para tabi'in kita yang tidak asing lagi. Dan menambahkan lagi satu lagi malam berkenaan dengan malam-malam yang di mana doa kita terangkat dan dikabulkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, iaitu malam Jumaat. Maka selain daripada 4 malam yang kita sebutkan tadi, malam pertama bulan Rajab, malam pertengahan nisfu Syaban, malam hari raya Aidil Fitri dan Aidil Adha,
dan juga malam Jumaat. Kita ada 4 malam yang merupa berbentuk tahunan dan 1 malam berbentuk mingguan. Kita memperbanyakkan doa kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala khususnya di malam-malam yang tersebut. Dalam hadis yang lain juga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menerangkan berkenaan dengan malam nisfu Sya'ban. Pada malam tersebut ittala'a ala ummati ala jami'i khalqihi lailatan nisfu min Sya'ban, di mana Allah SWT mempersembahkan kepada kita malam nisfu Sya'ban itu bagi mereka yang beribadah di dalamnya, fa yaghfar li jami'i khalqihi, maka Allah SWT akan memberikan pengampunan kepada semua hamba-hambanya, khususnya mereka yang betul-betul bertawajuh, bermunajat dan beribadah meminta kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kecuali 2 golongan yang tidak akan diberikan pengampunan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang pertama, musyrik, illa musyrikin, kecuali orang yang menyekutukan Allah Subhanahu Wa Taala. Na'udzubillahi min dzalik. Kita minta Allah SWT jauhkan kita daripada sifat syirik ataupun apa jua yang berkenaan dengan syirik, menyekutukan Allah Subhanahu Wa Taala. Dan juga wa musyahin, mereka orang yang tidak mahu berdamai, yang ada perkelahian dan pertelingkahan di antara satu sama lain. Maka jika kita ada sifat sedemikian, jika kita ada pertelingkahan, pergaduhan, persengketaan di antara saudara kita, semua ada baik yang jauh ataupun dekat, inilah malam yang sebaik-baiknya kita berdamai dengan mereka. Kita meminta ampun kepada Allah Subhanahu Wa Taala agar Allah SWT mengampunkan kita khususnya di malam nisfu Sya'ban dan mengangkat dan menerima segala amalan ibadah kita di malam tersebut. Jadi muslim-muslimat rahmati Allah sekalian, marilah sama-sama kita memperbanyakkan amalan kita khususnya pada malam ini. Bayangkan kalau kita ada peluang untuk membeli barangan, untuk membeli sesuatu yang sedang dalam, orang kata sale kata kan. Macam sekarang, zaman sekarang ni, kita ada macam-macam sale. Khususnya sale yang kita ada sekarang ni berbentuk online. Ada yang di Lazadanya, ada yang di Shopee-nya, ada yang di macam-macam lah. Kan, tempat membeli barangannya yang sedang melakukan sale. Jadi kita mengambil kesempatan pada waktu itu untuk membeli barangan tersebut. Kerana ada berlakunya potongan harga yang banyak. Jadi kita mengambil kesempatan pada hari tersebut, waktu tersebut untuk melakukan pembelian. Inilah kita, seperti mana kehidupan kita di dunia ini. Maka saham akhirat kita pula bagaimana? Adakah kita mengambil peluang dengan kelebihan fadilat-fadilat malam-malam yang kita sebutkan sebentar tadi, dengan meningkatkan amalan ibadah kita, sama ada dengan berpuasa, sama ada dengan mendirikan solat, sama ada dengan melakukan kebaikan yang lain seperti berlaku baik, bertambahkan kelakuan baik kepada keluarga kita dan anak-anak kita, dan juga sahabat-sahabat dan keluarga yang terdekat dengan kita, jiran-jiran kita juga. Ini adalah peluang keemasan yang perlu kita ambil juga kesempatan ini untuk menambahkan amalan kita, khususnya di malam nisfu Sya'ban ini. Maka alhamdulillah kita telah pun selesai membaca surah Yasin sebanyak 3 kali. Ini adalah di antara saham akhirat yang telah kita lakukan. InsyaAllah semoga Allah SWT menerimanya. Maka kita ambil peluang, kita nak kena ambil peluang, kita nak kena mengambil kesempatan yang ada ini. Betul-betul kita bertawajuh, bermunajat kepada Allah Subhanahu Wa Taala untuk melakukan persiapan kita juga. Apakah persiapan yang sedang kita lakukan sekarang? Persiapan yang sedang kita lakukan sekarang ini adalah untuk kita juga menyambut ketibaannya bulan Ramadan. Bila kita lihat hadis baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang menyebutkan tentang fadilat-fadilat bulan, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, Rajab syahrullah. Rajab itu bulan Allah Subhanahu Wa Taala. Wa Ramadan syahri, wa Sya'ban syahri. Sya'ban itu adalah bulanku. Wa Ramadan syahril ummati.
dan bulan Ramadan itu adalah bulan umatku, umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka dengan persiapannya kita menyambut bulan Ramadan ini, Allah SWT telah menyediakan juga kepada kita bulan-bulan sebelum datangnya Ramadan, bulan Rajab dan bulan Sya'ban yang penuh dengan keberkatan juga, yang penuh dengan fadilat-fadilat yang kita patut tingkatkan amalan kita, dan kita berusaha untuk melakukan persiapan untuk menyambut bulan Ramadan. Di dalam kitab Mukashafatul Ghulub yang dikarang oleh Imam Al-Ghazali menerangkan tentang fadilatnya, kelebihannya bulan Ramadan. Kita lihat di dalam situ, kita lihat bagaimana di dalam satu khutbahnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang disampaikan pada penghujung bulan Sya'ban. Penghujung bulan Sya'ban, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menyampaikan khutbah berkenaan dengan datangnya bulan Ramadan. Maka bersabda yang bermaksud, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan datang kepada kamu bulan yang agung, bulan yang di dalamnya ada malam yang lebih daripada 1000 malam, lebih daripada 1000 bulan. Yang dimaksudkan Lailatul Qadar. Di dalamnya juga, jika kita melakukan ibadah, melakukan kebaikan yang merupakan kewajipan, akan diberikan pahala ganjaran sebanyak 70 kali ganda pahalanya di luar bulan Ramadan. Kita lihat adanya Lailatul Qadar, bulan pengampunan, dan juga bulan yang di mana kita lakukan kebaikan. Jika kita melakukan kewajipan, satu kewajipan, kita akan dibayar, akan dibalas 70 kali ganda pahala seperti mana kita melakukan di luar bulan Ramadan. Jika hamba tersebut melakukan kebaikan berbentuk sunnah untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala, maka akan diberikan ganjaran seperti beliau melakukan kewajipan di luar bulan Ramadan. Masya Allah. Kita buat yang wajib dapat 70 kali ganda pahala. Kita buat yang sunnah seperti kita dapat pahala buat yang wajib. Ini adalah kelebihan bulan Ramadan. Disebutkan lagi dalam khutbah tersebut bulan kesabaran. Bulan kesabaran mengajarkan kita berkenaan dengan sabar agar kita dapat mencapai ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Bulan turun menurun, tolong menolong kerana terdapatnya, diturunkannya banyak rahmah dan maghfirahnya, pengampunannya Allah Subhanahu Wa Taala kepada kita. Dan di bulan di mana jika kita memberikan iftar kepada orang lain, kita akan mendapatkan pengampunan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jika kita memberikan makan iftar kepada orang, mendapatkan keampunan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka pada itu sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, jika kita tidak mampu memberikan iftar kepada kaum kita dan saudara kita, bagaimana?" Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab yang bermaksud, jika kita memberikan seteguk air ataupun sebiji kurma kepada saudara Islam kita untuk berbuka puasa, kita telah pun mendapatkan pengampunan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jika kita dapat memberikan iftar sehingga kenyang saudara kita itu, maka ganjarannya itu akan lebih lagi. Selain daripada pengampunan daripada Allah SWT, kita akan mendapatkan pahala seperti mana seakan-akan kita membebaskan seorang hamba. Ini adalah bulan Ramadan dan kelebihannya. Maka dalam hadis tersebut dan khutbah tersebut, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam juga menggesakan kepada kita 4 perkara agar kita tidak tinggalkannya, agar kita melakukannya di bulan Ramadan tersebut. 2 daripada perkara ini adalah di mana jika kita melakukannya mendapatkan keridaan Allah Subhanahu Wa Taala. Apakah 2 perkara tersebut? Syahadah asyhadu an la ilaha illallah dan istighfar astaghfirullah. Dan 2 perkara lagi di mana jika kita lakukannya tidak boleh lepas daripada salah satu daripadanya. Apakah 2 perkara ini yang kita tidak boleh lepas daripada salah satu darinya? Iaitu kita meminta syurga Allah Subhanahu Wa Taala dan kita meminta perlindungan daripada neraka Allah Subhanahu Wa Taala. Maka
Sebab itu amalan-amalan para salafun salih kita, ulama-ulama kita yang terdahulu, bila datangnya bulan Ramadan, mereka memperbanyakkan syahadah, memperbanyakkan istighfar, memperbanyakkan berdoa meminta syurga Allah Subhanahu wa taala, memperbanyakkan meminta perlindungan daripada neraka Allah Subhanahu wa taala dengan zikir asyhadu an la ilaha illallah astaghfirullah nas'alukal jannata wa na'udzubika minan nar. Itulah di antara amalan-amalan yang patut kita ikut, patut kita amalkan dengan banyak sekali, berbondong-bondong sekali, khususnya di bulan Ramadan, agar kita mendapatkan fadilatnya. Maka bila kita balik kepada tajuk kita pada malam ini, kesimpulannya, bila kita melihat tentang kelebihan bulan Ramadan ini yang akan datang dan juga kelebihan-kelebihan bulan-bulan yang kita ada sekarang, bulan Sya'ban dan sebelumnya bulan Rajab, ini adalah salah satu daripada impian setiap orang yang beriman, iaitu mendapatkan keridaan Allah Subhanahu wa taala sesuai dengan firman Allah Subhanahu wa taala yang bermaksud وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Tidak aku ciptakan jin dan manusia kecuali untuk beribadah kepadaku. Maka dalam kita beribadah, tujuan kita untuk mendapatkan keridaan Allah Subhanahu wa taala. Itulah impian yang utama bagi setiap orang Islam dan setiap orang yang beriman. Maka dalam mencapai impian kita, kita mendakap bulan. Kita memeluk bulan. Seperti mana seorang ibu menyayangi anaknya, mendakap dan memeluk anaknya. Seperti mana seorang suami menyayangi isterinya dan mendakap dan memeluk isterinya. Seperti mana kita menyayangi sahabat-sahabat kita, kita mendakap dan memeluk mereka. Ini adalah perumpamaan kita berusaha, perumpamaan kita bertungkus lumus, perumpamaan kita bersusah payah dalam mendapatkan keridaan Allah Subhanahu wa taala. Kita menjaga ibadah kita, kita menyayangi ibadah kita. Kita pastikan ibadah kita dijalankan dengan ijtihad, dengan usaha dan bertungkus lumus untuk mendapatkannya. Ini sesuai dengan kata para ulama yang kita akan akhiri di sini berkenaan dengan bulan ini dan bulan-bulan yang sebelumnya, yang menyatakan man awada nafsahu fihi fil ijtihad faza fi Ramadan bihusnil i'tiyad. Man faza fihi, yakni barang siapa yang berjaya di dalam bulan Sya'ban ini bil ijtihad, dengan berijtihad, bertungkus lumus, bersusah payah melakukan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala, faza fi Ramadan, dia akan menang, dia akan berjaya di dalam bulan Ramadan bihusnil i'tiyad, dengan sebaik-baik kebiasaan. Jadi inilah kebiasaan yang kita hendak lakukan, yang hendak kita capai di bulan Ramadan, di mana ibadah yang kita lakukan dengan bersusah payah sebelum bulan Ramadan ini, kita bertungkus lumus, menjadi satu kebiasaan bagi kita, untuk kita insya-Allah di bulan Ramadan yang akan datang, dengan puasanya, dengan solatnya, dengan bacaan tilawah Al-Qurannya, dengan kebaikan serta kebaikan yang kita lakukan. Ini semua agar dapat menjadi satu kebiasaan di dalam bulan Ramadan yang dapat kita capai dan berjaya untuk kita lakukan. Seperti kita sudah terbiasa dengan amalan ibadah tersebut. Seperti mana juga kalau kita nak buat sesuatu senaman, jika kita belum biasa melakukan senaman tersebut seperti berlari dan sebagainya, akan mengambil masa untuk kita terbiasa dengan senaman tersebut. Begitulah juga insya-Allah, moga-moga bulan Ramadan ini kita dapat membiasakan diri kita melakukan ibadah-ibadah yang di mana telah kita usaha, kita berlatih dan bertungkus lumus melakukannya di bulan sebelumnya. Insya-Allah kita jumpa lagi pada acara-acara yang berlainan insya-Allah, dan teruslah menyokong Masjid Darul Ma'mur, teruslah menyokong projek-projek yang dijalankan oleh Masjid Darul Ma'mur, khususnya projek pembangunan Masjid Darul Ma'mur, dan teruslah menyokong program-program Masjid Darul Ma'mur dengan menekan butang like dan share kepada rakan-rakan, sahabat
dan keluarga kita yang terdekat. Moga-moga dengan berbuat demikian juga di antara saham akhirat kita menyampaikan kebaikan kepada orang lain, insya-Allah taala. Saya memohon maaf jika ada kekurangan dan kesilapan ataupun terkasar bahasa. Moga-moga Allah SWT menerima segala amalan ibadah kita. Dengan ini kita mengakhiri dengan wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih.